Udulah. Kalau hold tak ada 5 lagi. Sumpahlah lalu bawa pecawang. Bodoh apa? Lompat. Bodoh punya game. Bodoh apa lu? Main ni bos pihit dah Zul. Laju kereta ni 36 eh. Mana 36? Ini race paling bodoh lah pun. Semua kat jauh-jauh tu si. Ya yeah. Semua kat jauh ni. Bagi ke break tu. Aku baru tahu. Mana berpotong batu tu. Bodoh. Bodoh. Kan nombor apa nombor 2? Bodoh. Dah, dah, dah. Aku cari Iris. Buat accident. Bodoh. Buat accident. Nombor 1 accident. Menang? Tak, banyak lagi ni, dah berpuluh. Oh, break tak makan. Bodoh, it's no man to be easy, but the bigger they are, the harder they fall.